Kuasa Agong isytihar darurat dibawa ke Mahkamah Rayuan. Muhammad Naim tegaskan ajaran The Ahmadi bertentangan dengan syariat Islam. Ngakor Meng terima nota ugutan. Ismail Sabri desak kerajaan jelaskan pertukaran tempat tahanan Najib Razak. Dong Zong selar profesor dakwa sekolah Cina semai perkauman. Khalid mungkin berkait masalah keuangan LTAT. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya, Mirakilah dalam Next Step News edisi petang 7 Mac 2024 bersamaan 26 Syaban 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Syed Iskandar Syed Jaafar ke Mahkamah Rayuan untuk penentuan jika Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa untuk menolak permintaan daripada Perdana Menteri ketika itu, Muhyiddin Yassin, untuk mengisytiharkan darurat 4 tahun lalu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 15 Februari menolak tindakan undang-undangnya dengan alasan badan kehakiman tidak mempunyai kuasa untuk meneliti isu yang dikaitkan dengan prerogatif Perlembagaan Seri Paduka Baginda. Peguam Perayu R. Kengandaran mengesahkan notis rayuan difailkan semalam. Peguam itu berkata beliau telah menulis kepada Mahkamah Tinggi untuk mendapatkan alasan penuh perhakiman yang menolak permohonan Syed Iskandar. Pada 15 Februari lalu, Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur memutuskan bahawa kuasa Yang di-Pertuan Agong dalam mengisytiharkan darurat di bawah perkara 150 Perlembagaan Persekutuan adalah perkara yang tidak boleh diadili oleh mahkamah. Hakim Wan Ahmad Farin Wan Saleh dalam perhakimannya berkata, meskipun pengisytiharan darurat dilakukan oleh Seri Paduka mengikut perkara 150, perkara 150-8 Perlembagaan Persekutuan tidak bercanggah dengan struktur asas Perlembagaan Persekutuan dan tidak boleh dibatalkan di bawah perkara 4-1 Perlembagaan Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar menegaskan ajaran The Ahmadi, Religion of Light and Peace, adalah bertentangan dengan syariat Islam. Pihaknya akan memantau semua kandungan di media sosial mengenai ajaran itu bagi mengelakkan masyarakat daripada terpengaruh. Beliau yang ditemukan selepas merasmikan seminar Keluarga Madani hari ini berkata, langkah bagi menurunkan kandungan ajaran The Ahmadi di media sosial itu telah dibincangkan dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Tular di media sosial mengenai akaun TikTok dipercayai milik Bishop atau Ketua Ajaran The Ahmadi Religion of Light and Peace yang mempunyai lebih 30,000 pengikut dan mendapat sambutan apabila pemilik akaun itu menggunakan aplikasi TikTok Live atau siaran langsung. Muhammad Naim berkata pihaknya sentiasa bersedia untuk tujuan itu bagi memastikan matlamat utama iaitu membanteras penyebaran ajaran sesat melalui media sosial tercapai. Menteri Pembangunan dan Kerajaan Tempatan Ngakor Meng mengesahkan menerima nota ugutan daripada individu tidak dikenali pada Khamis. Ugutan bertulis Ngakor Meng, jangan cabar Islam itu ditemui di hadapan rumah keluarga pemimpin DAP berkenaan di Air Tawar sekitar jam 7.30 pagi. Ketua Polis Daerah Manjung, Assistant Commissioner Muhammad Nordin Abdullah berkata, laporan kejadian berkenaan diterima daripada ibu mangsa yang berusia 76 tahun semasa wanita itu keluar dari rumah. Menurutnya, didapati banyak kertas bertaburan di hadapan rumah mengandungi tulisan yang tertera perkataan dipercayai mempunyai niat yang tidak baik. Beliau berkata kes diklasifikasikan di bawah Seksyen 507 Kanun Keseksaan kerana menakutkan secara jenayah melalui suatu komunikasi tanpa nama. Katanya orang ramai diminta agar tidak membuat sebarang spekulasi yang akan kejadian itu kerana dikhuatiri boleh menjejaskan siasatan.
Mereka yang mempunyai sebarang maklumat boleh berhubung dengan Pegawai Penyiasat Kes, Inspektor Farid Nazmi Muhammad Mustafa di talian 013-331-7099 bagi membantu siasatan. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu kerajaan menjawab adakah benar rayuan pengampunan Datuk Seri Najib Razak turut melibatkan pertukaran tempat tahanan dari penjara ke tahanan rumah dalam perbahasan usul menjunjung titah yang di-Pertuan Agong di Dewan Rakyat pada Khamis. Ahli Parlimen Bera itu juga mahu tahu adakah perkara itu dibincangkan semasa pembentangan rayuan pengampunan Najib baru-baru ini. Astro Awani sebelum ini melaporkan Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya mengesahkan Najib akan dibebaskan pada 23 Ogos 2028. Tarikh itu adalah 6 tahun lebih awal daripada tempoh hukuman sepatutnya, selain jumlah denda dikurangkan daripada RM210 juta kepada RM50 juta. Menurut kenyataan dikeluarkan urus setia lembaga berkenaan, keputusan itu diputuskan dalam mesyuarat Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya kali ke-61 yang bersidang pada 29 Januari lalu. Persekutuan Persatuan Lembaga Pengurus Sekolah Cina Malaysia, Dong Zong, menyelar ahli akademik Teo Kok Siong susulan kenyataannya mengenai sekolah Cina menyemai benih perkauman. Dong Zong menggesa pihak berkuasa memandang serius kenyataan oleh fellow Majlis Profesor negara itu serta mengambil tindakan terhadapnya. Presiden Dong Zong Tan Tai Kim berkata ini bukan kali pertama Teo membuat kenyataan yang disifatkan menjejaskan perpaduan nasional serta tidak mengendahkan usaha pendidik lain. Kata Tan, banyak pertubuhan pendidikan telah memberikan penilaian yang lebih neutral dan rasional terhadap sekolah Cina di mana organisasi ini lebih berwibawa dan perwakilan berbanding Teo. Majlis Profesor Negara, Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP dan Persatuan Guru Muslim Malaysia iGuru telah menyatakan pendapat yang adil dan rasional tentang sekolah Cina. Dalam pada itu, Tan menyeru warga pendidik untuk terus memupuk perpaduan dalam generasi pelapis. Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC tidak menolak memanggil Menteri Pertahanan Muhammad Khalid Nordin selepas rizab Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT dilaporkan berbaki negatif pada 2022. Pengerusi PAC Mas Ermiyati Samsudin berkata, pihaknya juga akan memanggil tiga pengurusan tertinggi LTAT yang meletak jawatan iaitu bekas pengerusi Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Nor, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Ahmad Nazim Abdul Rahman dan bekas pengarah kanan strategi Dayana Rogayah Omar. Katanya dalam sidang media di Parlimen, proseding LTAT akan diadakan selepas sambutan Hari Raya Aidilfitri dan PAC akan memanggil semua pihak berkaitan memandangkan isu ini amat kritikal membabitkan 122,935 pencarum anggota tentera. Semalam, laporan Ketua Audit Negara LKAN tahun 2022 mendedahkan rizab LTAT dilaporkan berbaki negatif RM0.338 bilion pada 2022. Katanya LTAT merekodkan keuntungan bukan tunai sebanyak RM0.189 bilion yang digunakan sebagai asas untuk pembayaran dividen tahun 2022 kepada pencarum. Agensi persekutuan itu juga dilaporkan tidak membuat penjejasan nilai terhadap pelaburan dalam syarikat subsidiari berjumlah RM0.812 bilion. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.